اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانيه فلهم Falahum ajarum عند ربيهم ولا خوف عليهم ولاهم يحزنون. Cudak Allah Al Azim. Al-Adzina yumpiquna amwalahum billayiwa nihari serang wa alaniyah. Orang-orang yang membelanjakan, iaitu mendermakan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit dan berterang-terang falahum ajruhum inda rabbihim maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka wala khaufun alaihim wala hum yahzanun dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik kepada mereka wala hum yahzanun dan mereka pula tidak akan berdukacita ayat ini merupakan ayat penutup bagi membicarakan permasalahan infak Setelah dinyatakan impak dari suruh pahalanya, dunianya, akhiratnya, kadarnya, siapa yang menerima, siapa yang memberi, bagaimana adab menerima, bagaimana pula bagaimana pula orang, -orang yang sepatut diberi kepada mereka, semua aspeknya dibicarakan dan kesimpulannya begini. Kesimpulannya, berilah. Jangan banyak fikir. Jangan banyak fikir. Berilah dengan apa cara sekalipun akan berfaedah kurang kurangnya jika tidak berfaedah kepada pemberi pada hari akhirat ataupun dia beroleh pahala tak tak sepenuhnya dunia orang lain dapat faedah. Orang lain iaitulah lah peminta sedekah itu, orang miskin dapat faedah juga. Jadi oleh kerana itu apa pun keadaannya berilah. Jadi bagaimana Quran nak berbicara tentang kau kata ini? Katanya allazina yunfiquna amwalahum, orang yang membelanjakan harta mereka di sini tidak cukup sataallazina yunfiquna saja mesti Di disebut amwalahum. Manusia pandai mencari hailah Kata disebut yunfiquna saja, memberi nafkah saja. Dia kata memberi nafkah macam-macam boleh harta boleh, tenaga boleh, khidmat, boleh, fikiran boleh, Aa, jadi banyak. harta, harta harta tenaga lagi dulu. Ha derma, oh derma dia payah lihat sikitnya. Tapi kalau minta tolong apa-apa, minta fikiran, minta pendapat, boleh jadi dia katanya kita benda-benda itulah derma susah dengan harta ni dia nak ikhlas lagi apa lagi kita bagi saja ikhlas saja ikhlas ni fikiran kita tenaga kita dia minta tolong apa apa kita buat jadi Al Quran tak mahu macam tu cari helah tu namanya jadi kalau begitu amwalahum butirkan terus allazina yunfiquna amwalahum orang yang memberi nafkah harta benda mereka padahalnya beri nafkah beri infak harta apa-apa pun saja sumbangannya diberi tetap berfaedah Cuma yang diberi tenaga, berfaedah. Kadang-kadang tenaga lebih besar daripada wang. Tenaga, tenaga, khidmat fikiran, eh, khidmat eh, kita katanya pengaruh, khidmat eh, kuasa misalnya. Semuanya ini besar. Tetapi seringkali Islam mahu supaya pengorbanan itu lebih bermakna jika pengorbanan dengan harta. Sebab dengan harta inilah menjadikan seorang itu berbeza dengan orang yang di bawahnya mahu supaya supaya hubungan di antara orang miskin dengan orang kaya ini tidak jauh beza di antaranya oleh kerana itu Quran butirkan allazina yunfiquna amwalahum so bil laili wan nahari pada waktu malam dan siang apa makna pada waktu malam dan siang ada beza ke sedekah infak waktu malam dengan infak waktu siang tak ada beza miskin miskin dah dia miskin pada waktu malam miskin tu juga pada waktu siang beri siang malam tak ada beza Maksudnya di sini Siang dan malam ini maknanya tak apa waktu Tak ada lagi waktu yang tiga Beri dah nak beri pukul tiga pagi pun tak apa Allah subhanahu wa ta'ala sedia menerima Dan sedia memberi pahala baginya Tujuan sebut Al-layli nahar malam dan siang Untuk menyebutkan semua waktu Semua waktu Nafkah infak 24 jam diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tak ada masa yang tidak boleh Ibadat ada ibadat lain ada masa tak boleh tak boleh buat, buat buat. Ibadat semayang ada waktu tahrimnya. Waktu tahrim. Zikir ada tempat tak boleh. Dalam tandas tak boleh. Tak boleh. Lagi mana lagi ibadat-ibadat lain. Tak boleh. Tak boleh. Mesti ada waktunya. Satu-satunya ibadat yang boleh dilakukan dalam semua waktu. Namanya infak, sedekah dan zakat ini. Yumfiquna amwalahum billayli wa nahar Istimewa. Jalan istimewa ibadat ini. Kerana dia tidak terikat dengan waktu. Yang lain ada waktu puasa waktu ni Ramadan. Ramadan habis ah, dah kita ni besok besok bila tentu lagi raya ke tak. Ada. Eh, ada waktunya. Ada waktu. Infak tak ada. Jangan pula eh, al-laili wal nahar ini mempunyai erti mempunyai erti yang tertentu mungkin tidak ada. Tidak ada tapi yang jelasnya al-laili ini tertutup, al nahari terbuka. Orang yang membelanjakan harta mereka di waktu malam, yang ini tertutup, tak ramai orang nampak di waktu malam, warna hari dan tak ramai orang nampak, boleh jadi begitu maksudnya. Berilah sedekah, berilah infak, tak kira orang tahu ke tak tahu ke, tak ada masalah. Pentingnya hubungan anda dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sirrah wa alaniyah dengan cara sulit dan berterang-terangan. Cara sulit pun boleh, cara berterang-terangan pun boleh. Mengapa? Bimbang-bimbang pula takut ada pihak yang merasakan kita beri harta sedekah dengan harta ni payah nak ikhlas. Jadi kalau bagi pun tak dapat tak ikhlas, tak dapat pahala, tak payah bagilah. Islam tak mahu macam tu. Quran tak mahu macam tu. Ini ini namanya lari. Mau disebutnya di sini tak mengapalah. Anda terbuka ke, sembunyi ke, ikhlas ke tak ikhlas ke, beri dulu. Beri kemudian pahala surah kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan manusia yang menentunya malah bukan anda sendiri yang mengukur ikhlas ataupun tidak ikhlas berilah sedikitkah banyakkah tak kira pentingnya beri dalam perkara ini sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim bagi mereka pahala mereka di sisi Tuhan mereka lahum bagi mereka pahala mereka di sisi Tuhan mereka banyaknya mereka di sini banyak mereka di sini untuk untuk memberi suatu untuk tanam satu kesedaran bahawa bahawa pahala Allah jua yang memberi manusia manusia kadulah dia ni beri banyak dia puji beri sikit dia kata orang tak main duit raya orang tak main sekarang ni satu ringgit orang main sepuluh ringgit sekarang budak budak pandai dah kita tak main sekarang Lima, uh, satu ringgit Yalah, yalah kalau nak kira orang kata, orang kata tak habis lah kita, pentingnya kita, nak terima, terima, aku nak anak pahala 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 tak kiralah sedikit banyak pun pahala lahum ajruhum inda rabbim pahala di sisi Tuhan mereka maknanya manusia manusia tak jangan pedulikan mereka wala khawfun alaihim wala hum yahzanun tak ada bimbang dan mereka tidak berduka cita manusia kadang-kadang dia berduka cita ada apa yang dia beri berduka cita duka cita bagaimana Allah kalau tak beri dulu pun senang kita ni beri telah banyak sikit Ah, ha, duka cinta dia bagi kita banyak. Itu maknanya duka kita. Tidak ada bimbang untuk masa hadapan. Kadang-kadang kita bimbang, bimbang ni untuk masa akan datang. Masa akan datang bimbang nanti besok kita nak makan apa, anak-anak kita pula nak cik. jadi macam mana? Beri semuanya kita kira kepentingan kita maka kita menjadi seorang yang takut. Bimbang tidak ada bimbang orang ini Orang yang bersedekah dengan cukup syarat-syaratnya Ikhlas kepada ta Allah Ta'ala Yang diberi itu dah, Sudah-sudahlah Dia beri Tak ada bimbang dan tidak ada duka cita Bimbang untuk masa hadapan Duka cita pada masa yang telah Untuk bagi masa-masa yang telah lepas Tuhan nafikan kedua-duanya ini Nafi Mungkin belanja pada tempat lain Kita rasa bimbang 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 nanti rugi Kita rugi Pasaran tak berapa baik Rugi Demikian juga untuk masa hadapan pula bimbang, bimbang macam-macam lagi ni anak kita kecil-kecil lagi, kita pulaknya nanti bila-bila masa saja boleh mati, padam bila-bila masa saja anak kecil-kecil lagi ni, kalau nah, kalau begitu nanti lah dulu. Oh, begitu. Tapi ini satu perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala jami, tak ada bimbang, tak ada duka cita padanya. Allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladhi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas Orang-orang yang memakan, yang ini mengambil riba itu tidak dapat berdiri betul. Melainkan seperti berdirinya orang yang dirasuk syaitan. Selesai bicara masalah infak dengan segala perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Masuk pula nak bicara tentang riba. Apa hubungannya? Hubungannya hubungan berlawanan. Infak disuruh, riba dilarang. Hubungannya begitu. Ekonomi Islam, ekonomi berdasarkan ekonomi tanpa riba. Ekonomi Islam, ekonomi Islam, ekonomi infak. Infak, tolong menolong, takaful ijtima'i. Itu ekonomi dalam Islam. Apapun, apapun infak, uh, uh, suka tak suka, uh, ikhlas tak ikhlas, beri saja, ini Islam. Islam. Persoalan hati itu persoalan antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Riba segala bentuknya, bentuknya dilarang sama sekali. Jadi sesuai sekali bicara tentang riba. Setelah membicara infak dengan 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 kukuhnya, setelah ditanam infak dengan kukuh pada pemikiran umatnya, bau nak bercakap pasal riba. Riba. Riba dibicarakan di sini dalam dalam pendekatan yang cukup menakutkan ngeri dan menakutkan. Bicara tentang infak amat menyukakan hati. Infak kepada siapa yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah Bagaikan orang yang menanam sebiji benih Kamu benih ini tumbuh Tumbuh melahirkan satu, tujuh tangkai Setiap satu tangkai seratus biji Allah segar kita Sejuk rasa hati kita dia Tak nampak pokok itu pun Masuk dalam fikiran kita Pokok macam tu Macam tu lah serakahnya Yumfiquna amualahum fi bilillah bila bercakap masalah riba tadi disebutkan di sini, di sini dikatakan bagaikan orang ni bila orang yang memakan riba pada hari pada hari kiamat dibangkit kembung perut. Kembung perut pada hari kiamat pada hari akhirat bagaikan manusia dirasuk syaitan. Dirasuk syaitan orang gila. Gila yang dia masuk hantu tiba-tiba perutnya kembung. Tiba-tiba perutnya kembung. Kembung ni pasal apa? Pasal syaitan masuk. Ngeri, ngeri ini pemakan riba. Riba jadi riba, apa makna riba? Riba ini akan disebutkan dengan detailnya. Pokoknya ialah manusia yang mengambil lebih daripada memberi hutang, kemudian mengambil faedah tetap pada hutang yang diberi. Itu salah satu daripada bentuknya. Beri hutang, kemudian kita ambil faedah tetap. Ini diharamkan. Sebab apa? Sebab Islam mahu mahu harta Melahirkan tenaga kerja, harta yang ada melahirkan tenaga kerja. Islam tak mahu ada harta harta melahirkan harta, wang melahirkan wang tak boleh, sebab manusia ini tidak bekerja, dia goyang kaki, goyang kaki, wang masuk. Jadi kalau begitu dia tidak boleh membina. Ini ini sistem yang salah. Ada harta melahirkan pekerja, kamu dia dapat duit daripadanya. Satu yang kedua pula Islam tak mahu seorang ini mendapat pendapatan yang tetap tetap 10% berapa peratus 12% tetap daripada hutang yang diberi tak mahu hutang bagus beri tetapi mengambil pendapatan yang tetap daripada hutang itu salah itu tak boleh itu akan disebutkan di dalam ayat ini orang Islam mengharamkan Quran mengharamkan riba ini melalui empat proses seperti so, mana juga arak arak tidak diharam sekaligus tidak nak sampai kepada hurrimat alaikumul maitat wa damu innama harrama alaikumul maitat innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam empat proses empat proses mula-mulanya dia tanam perasaan membencikan membenci kepada Allah akhirnya setelah beberapa tahun barulah diharamkan terus terus agak kenapa sukar sebenarnya untuk mengharamkan agak satu minuman yang telah sekian lama tertanam dalam masyarakat Arab Mereka merupakan orang yang pakar dalam mencipta minuman Arab ini Tiba-tiba datang Quran mengharamkan Tak boleh, tak boleh, tak berjaya Demikian juga riba Ayat itu turun ini Ayat Al-Lazi Rekulun riba Dia diturunkan menurut riwayat 3 tahun sebelum Nabi SAW wafat tetapi menyentuh pasal riba ini dalam surah rum ayat yang pertama yang diturunkan di makkah maknanya sekurang-kurangnya dia ni uh, mengambil proses 13 tahun 13 tahun tu zaman madinah 13 tahun kita kata barulah betul-betul diharamkan pada mula-mulanya ayat dalam surah rum menyebutkan wama ataitum mir riba lirbu fi amwalin nas fala yrbu indallah mana-mana harta yang kamu ambil lebih, jangan kamu ambil lebih lebih pada manusia, janganlah pula kamu meminta lebih daripada Allah Taala. Bunyi dah tu, riba itu maknanya riba dengan manusia jangan nak riba-riba riba dengan Allah lah. Ha. Jadi macam tu seolah-olahnya. Kemudiannya, kemudiannya ayat itu pun bunyi tak berapa molek dah tu tu. Tak berapa tak berapa -apa baik. Turun pula selepas daripada itu ayat ayat macam mana? Ayat yang yang uh, hakul ayat melarang mengambil riba berlipat ganda la takulur riba adhafa mudhafa wahai orang yang beriman jangan kamu mengambil riba berganda-ganda berganda-ganda maknanya kalau riba tak berganda-ganda tak mengapa 4% peratus, 5% peratus, 6% peratus, berganda apa tak apa soalnya macam itulah samalah juga dengan ayat yang mengharamkan arak La taqrabu salata wa antum sukara jangan kamu masuk jangan kamu hampiri semayang sedangkan kamu mabuk mana kata nak semayang tak apa minum arak jadi kalau nak semayang jangan asalnya macam tu ini pun dah memberi bayangan untuk mengharamkan arak untuk mengharamkan riba ini dah dibayangkan jangan makan riba berganda-ganda ha, jadi kalau kita turun sikitlah betul-betul segala sikit kadar faedah mungkin begitu Akhir sekali turun ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba wa beriman bertakwalah anda kepada Allah dan tinggal riba. Tinggal riba, riba mana? Riba hak baki lagi. Maknanya yang dah sudah sudahlah, yang dah ambil dah dulu ambil lah. Macam mana tu? Tak payah dia duduk jangan fikir lagi lah Jangan fikir riba siapa nak hantar kepada siapa. Jangan masa depan wa zaru ma baqiya. Tinggal yang baki lagi. Faman afa'a Afallahu amma salaf Allah maafkan mana-mana yang terdahulu Hak lepas tu Tuhan maaf sajalah Ataupun kalau Tuhan tak maaf pun Kita minta saja daripada dia Hukum kalau pada akhirat nombor macam mana Hak Allah Tuhan maaf lah Macam tu jadi bicara tentang riba daripada ayat ini hingga sampai kepada ayat-ayat yang akhir daripada surah Al-Baqarah ini dibicarakan dengan detail kerana amalan ini amalan yang sangat buruk dalam masyarakat amalan yang tidak boleh membina manusia cinta antara satu dengan lain. Islam mahu umatnya cinta antara satu dengan lain. Tetapi riba memburukkan keadaan. Boleh menanamkan perasaan benci membenci. Oleh kerana itu, matlamat Islam tak mahu manusia kaya, rakyat kaya, bina kekayaannya di atas keruntuhan orang miskin. Islam tak mahu. Jadi Islam mahu mahu berkongsi dalam semua perkara. Jika anda ada harta, ada harta, terkongsi harta dia. Oh saya rasa macam mana nak kongsi harta saya Saya bekerja awak tahu kerja nak kongsi harta saya Ada caranya Ada caranya yang disebutkan di sini Anda berkongsi perasaan Perasaan, berkongsi rasa, berkongsi sukaria Berkongsi cinta dan sebagainya Ini yang ditanam oleh Islam Kemudiannya Kemudiannya daripada ayat ini Kita akan sambung lagi lah Lepas